ini rasakan saya tidak sepatutnya berada di dataran ini. Ya, saya tidak sepatutnya berada di dataran ini. Saya datang pada jauh, tuan-tuan, pada Terengganu, Kuala Lumpur sampai kemari. Ya, walaupun rakan-rakan Cina saya lagi tahu, jangan datang. Kerana dia akan memberikan kesan buruk kepada kamu. Tapi saya katakan mereka kepada mereka, saya sanggup buang bangsa saya ini. Semata-mata kerana mempertahankan kalimah yang tuan-tuan lawan. Kita yang mempertahankan hak dikatakan sebagai rasis. Mereka yang tidak berhak mempertahankan hak dikata itulah hak mereka, itulah keadilan. Sayangnya kepada kita perlu berpijak di bumi nyata. Di mana kita berada, sejarah mana kita bermula. Dan tuan-tuan tengok, kalau tuan-tuan tengok subjek sejarah mereka, mereka lebih banyak mengajar subjek negara Cina daripada subjek sejarah tanah Melayu. Tidak ada cara lain. Saya nak sebutkan kepada tuan-tuan, tak ada cara lain. Tuan-tuan mesti bersatu mempertahankan bumi tercinta ini.